Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada 22 Mac 2022, hari Sabtu, bertempat di kedai Haji Kamal, program Back to School telah dijalankan. Sumbangan telah disempurnakan oleh peneras Dun Semamu, Ustaz Zulfadli Zakaria. Seramai 40 orang pelajar telah menerima beg sumbangan berjenama Adidas. Semoga anak-anak pelajar menjadi insan cemerlang berjaya dunia dan akhirat, insyaAllah. Sekian dari kami, terima kasih.